Selamat sejahtera. Bersama Cikgu Siti Aminah. Video ini adalah berkenaan tutorial live worksheet ke Google Classroom. Masuk ke Google Classroom dan pilih kelas. Kemudian pilih classwork. Dalam mata pelajaran matematik, bolehlah menyiapkan latihan daripada live worksheet. Kemudian selesaikan live worksheet tersebut dan check my answer. Pilih button check my answer. Setelah mendapat jawapan, sila screenshot dan ingat ya di mana tempat simpannya. Untuk memasukkan live worksheet yang kita screenshot tadi, kita pergi ke Classroom, Google Classroom dan pilih Your Work. Klik Add or Create untuk masukkan fail yang kita screenshot tadi. Klik File. Setelah itu, klik Browse. Dan cari gambar worksheet. Kemudian Open. Tunggu untuk upload. Klik Got It. Kemudian Turn In. Live worksheet itu tadi telah sampai pada guru. Murid juga boleh memberi komen kepada guru. Sekian, terima kasih disediakan oleh Cikgu Siti Aminah.